Tanpa sebarang motif yang pasti, seorang lelaki parah ditembak sebaik keluar membeli rokok di hadapan sebuah kedai 24 jam di Casa Tropicana, Kota Damansara petang tadi. Kejadian dilaporkan berlaku kira-kira jam 5 petang. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Zani Cik Din berkata mangsa ditembak sebanyak 3 das mengenai perut dari jarak dekat. Sebaik mangsa rebah, suspek melarikan diri dengan sebuah kenderaan berwarna putih yang dipandu dipercayai rakannya. Motif kejadian belum diketahui. Jawatan masih berjalan dan sini kita secure termasuk merekodkan keterangan daripada saksi-saksi. So, pihak polis berharap siapa yang mempunyai maklumat berhubung dengan insiden ini dapat menghubungi BD Petaling Jaya di nombor 03-9662-2222 ataupun menghubungi Pegawai Penyiasat iaitu ASP Mazuki untuk membantu saya selama. Mangsa yang parah rebah bagaimanapun segera dibawa ke Pusat Perubatan Universiti Malaya PPUM oleh rakan mangsa yang kebetulan melalui lokasi kejadian. Polis sedang mengambil keterangan saksi dan juga rakaman kamera litar tertutup bagi mengenal pasti kejadian. Mangsa masih mendapatkan rawatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan.